Jabatan Bomba dan Penyelamat Selangor menyasarkan 60% daripada 1,400 anggotanya mempunyai kecekapan dalam operasi runtuhan bangunan atau struktur. Pusat kecemerlangan runtuhan struktur dan tanah yang dilancarkan mampu menjadikan Jabatan Bomba dan Penyelamat Selangor sebagai flagship bagi negeri-negeri lain di Malaysia. Balai Bomba dan Penyelamat KLIA dijadikan pusat utama bagi merealisasikan impian Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri sebagai contoh dalam bidang runtuhan struktur dan tanah. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Selangor, Zamri Cikdin, mengakui pusat itu dilancarkan jabatan dalam kesiapsiagaan menghadapi bencana runtuhan bangunan dan tanah. Malam ini berpunca dari peningkatan beberapa darjah suhu seperti kemarau panjang. Saya amat berharap adalah boleh kata 60% of anggota bomba ni di negeri Selangor mahir tahu mengendali kes-kes yang berkaitan dengan bangunan runtuh ataupun tanah runtuh. Empat prinsip menjadi keutamaan dalam operasi berkenaan iaitu sistem sokongan sementara, tindakan memecah dan menebuk batu, sistem bagi menebuk binaan biasa dan sistem pengesanan dibuat di Selangor sahaja. 25 kes dilaporkan tahun lepas iaitu 20 kes tanah runtuh dan 5 kes bangunan runtuh. Diharapkan perubahan pusat ini mampu mempercepatkan proses menyelamat berbanding sebelum ini kekurangan tenaga kepakaran. Beliau berkata demikian selepas Majlis Perhimpunan Tahunan 2016 Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Selangor dan pelancaran Pusat Kecemerlangan Runtuhan Struktur dan Tanah di Sepang.